Adik Yusen. Okay, minta assistant saya. Assistant saya dah tidur. Sekejap eh. Okay, yang ni plug in. Eh, salah. Okay, plug in. Saya terpaksa pusingkan eh. Yang living ni terpaksa mengadakan saya. Sebabnya plug tu jauh dengan saya. Untuk dear drop ni, kat bawah ni ada dua button, right? Kat belakang ni adalah tempat plug in dia. Okay, so first buka ni. Dalam ni you akan nampak ada satu button warna merah. Mana? Ada this one. Nampak tak? Ada button warna merah. Itu adalah penanda aras untuk air. Okey, saya menggunakan air tapis. Bismillahirrahmanirrahim. Minta maaf lah ya. Dah habis pula. So, saya menggunakan air tapis sebab saya nak jaga saya punya diffuser. Saya takut air yang kita guna direct daripada pipe tu ada keladak dia. So, nanti takut keladak dia akan merosakkan kita punya diffuser. So, saya masukkan air bawah daripada penanda aras yang berwarna merah tadi. Okey. So, sekarang ni saya pilih lavender sebab dah malam. Saya pilih lavender. Okey. Apa function yang ni dengan yang ni? Ada dua button. Tapi kalau you nampak kat sini, yang tepi sini dia ada lambang on off. Yang tepi sini ada lambang lampu. Okay. Berapa titik yang saya perlukan untuk saya nak diffuse? Okay. Diffuser ni dia ada tiga mode untuk kita gunakan. Satu, 4 jam. So bila you on kali pertama, you tekan on. Alamak, dia dah on balik. Sekejap eh. Belum lagi sayang. Okay. Bila kita tekan on kali pertama, dia akan diffuse kita selama 4 jam. So kita nak udara tu 4 jam, diffuse ni on selama 4 jam. Okay. Kalau kita tekan lagi sekali, second time, kita nak diffuse 6 jam. Okay. Dan kita tekan kali ketiga, kita nak diffuse 10 jam. Itu penting tau, saya nak bagi tahu sebab kita nak tahu berapa titik yang you perlukan. Okay. Sebabnya ni pure essential oil. You kena tengok juga ruang. Kalau ruang you sempit, you letak banyak, nanti dia akan rasa macam bau tu too tight kan? Macam bau tu pekat. Jadi dia tak bau best. Jadi you nak bau adalah bau yang sedang-sedang, yang sedap je. Okay. So katakanlah saya nak menggunakan untuk 4 jam. So 2 or 3 drop untuk ruang bilik, it's enough. Tapi kalau ruang tamu yang besar, so you should guna 4 to 6 drop. Okay, you try and error. You try untuk you punya ruang sendiri. You nak guna dekat ruang yang besar mana. Sebab ruang kita berbeza-beza. Okay, so kalau bilik ni, I contoh bilik untuk tidur. So, saya nak diffuse selama, saya nak sepanjang malam tu, saya nak diffuser ni on selama 10 jam. Okay. So saya titik dalam 3, 4, 5, 6. 6 to 8 drops is maximum drop yang untuk kita masukkan dalam kita punya diffuser. Okay. Lama pula lavender. So lavender ni kita nak bau dia soft je lalu dekat hidung kita. Macam tu kan. So bila kita dah drop, then kita tutup dia punya penutup ni. Okay. Then, macam saya cakap sekali, when
when you press the button sekali, maksudnya you nak diffuse dia selama 4 jam. Bila selama 4 jam, dia mengeluarkan asap yang banyak. Okay? Sebab dia nak cepat habis air dekat dalam ni, sebab dia 4 jam je dia kena clear off. Seperti arahan kita. Okay? So, jangan terkejut keluar. Dan jangan risau. Hebatnya yang living diffuser ni, tak panas dia punya asap sebab dia tidak membakar. Sebab tu, oil dan diffuser mesti menggunakan yang living punya juga. Jangan nanti you diffuser tak ada, beli oil, then you beli oil dekat mana-mana yang bukan yang living punya produk, yang living punya diffuser, and you diffuse you punya oil. Tak boleh, sebab kita ni terapeutik dan dia tidak memanaskan. Tidak perlu memanaskan. Kebanyakan diffuser dia panas. Air tu dia panaskan untuk nak keluarkan that aroma. Sedangkan yang living diffuser tak memanaskan pun. Okey, dia bubble upkan air tu dalam suhu yang sejuk saja. Dan kalau you letak muka, lavender kan bagus untuk kulit. Steam sejuk kita punya muka. Okay, so untuk tak bahaya untuk budak-budak kan, kalau you pakai diffuser yang memanaskan tu, wap ke atas tu panas, so nanti budak letak tangan dia rasa panas. So yang ni tidak membahayakan. Dan kalau you diffuse RC contohnya, you boleh je ambil sedut dekat dalam you punya rongga hidung ni. Okay, sangat clear you punya hidung ni nanti. So siapa yang resdung, sesema yang hidung tersumbat-tersumbat tu, you boleh diffuse, dan sebelum tinggal tu you masukkan asap tu dekat dalam you punya hidung. Okay, itu saya tekan sekali eh. Kalau you nak tekan dua kali, okay, saya tekan dua kali. Okay, bila saya tekan dua kali, saya bagi instruction kepada my diffuser untuk diffuse around 6 hours. So dia punya asap akan berkurang sikit daripada yang tempoh yang mula-mula tadi 4 jam. Kalau saya tekan lagi sekali, saya minta dia diffuse selama 10 jam. So dia punya asap akan lagi berkurang lah, sebab dia nak bertahan selama 10 jam. So dia bubble dengan slow sikit lah. Okay? Dan kalau saya kali keempat, bermaksud off saya punya diffuser. Okay, faham eh? So saya start balik. Saya start. Saya nak biar dia nampak asap yang berkepul-kepul untuk menarik minat awak. Lepas tu, lampu dekat sebelah ni. Okay, kat sini adalah you boleh pilih nak lampu yang mana. Kuning, merah, orange, merah ke orange. Lepas tu dia ada orange. Lepas tu dia ada kuning. Dia ada hijau. Dia ada blue, dark blue, purple, pink, then habis. Okay, so untuk lampu tidur you ataupun siang malam you nak guna tu, you boleh pilih lampu mana yang you nak lah. Okay, so settle cara penggunaan diffuser. Dan ada juga yang tanya dekat saya, dia takut nak tinggalkan rumah dalam keadaan diffuser dia menyala. Okay, diffuser ni dia pandai. Okay, kita dah buat yang terbaik untuk you all. Dia takkan meletup, insyaAllah. Means that kalau saya pergi kerja dalam tempoh 8 jam, saya nak balik nanti, saya dapat, bila buka pintu je saya nak udara yang fresh. So saya nak rumah saya sentiasa wangi. So sebelum saya pergi kerja, saya boleh diffuse. Saya pilih yang 10 jam tu. Katalah saya masukkan lavender ataupun purification ataupun frankincense dekat dalam ni. Okay, dan saya pergi kerja. Saya biarkan. Don't worry. Sebab bila dia dah habis 10 jam ataupun air dia sudah kering, dia automatic off. Okay, dia automatic off. So dia tak adalah menyala. You jangan risau sebab dia tak memanaskan pun. Okay, so dia takkanlah macam you all takut air dia terkering nanti rosak diffuser tu. Tak, dia automatic off. Okay, so clear eh? Okay, next. Yang ni kalau kita dah guna untuk diffuse. Next, macam mana pula kalau kita nak guna direct? Okay, bila direct,
Contoh saya nak menggunakan RC. Okey. RC untuk orang resdung, masalah pernafasan, hidung tak clear, dada tak boleh bernafas dengan baik. So RC. So bila RC saya menggunakan satu titik. Okey. I rub this oil dekat tangan. Cup your hand ni dekat you punya hidung. Apa-apa saja oil yang kat sini yang you nak inhale, you mesti cup dekat hidung. Cup your hand ni. Buat macam bentuk cup ni, then you tutup hidung semua. Ah, gitu. Sebab dia bila kita bernafas untuk RC ni, dia akan terus pergi dekat kita punya saluran pernafasan. So bila kita sejuk, dia terus pergi dekat dada tau. Sebab tu dia jadi batuk. Again. Bernafaslah sedalam yang mungkin, yang boleh. You akan rasa dia lalu dekat hidung, dekat rongga mulut, dan dia pergi dekat you punya, dekat sistem pernafasan sini. Then you boleh sapu dekat dada lah. Okay, dekat dada. Sapu dekat dada, bagi lung you ni terbuka. Okay, sapu. Okay, so macam tu cara dia. Jangan takut untuk you nak pakai dekat skin, nak menggunakan, nak bau semua. So semua oil ni dia adalah alam semula jadi. Okay, so kita memang disarankan untuk menghidu oil tu sebelum kita menggunakannya. So contoh kalau you nak guna peppermint ataupun you nak guna frankincense, okay, just put dekat tangan you, aktifkan oil dengan rub your hand, okay, kalau boleh 3 kali. Then you try to cup and try bau. Bila bau automatic, your mind akan tahu nak instruct benefit oil tu, dia akan pergi dekat mana. Kalau you stress, dia bau, dia akan terus pergi dekat kepala. Kat mana, kat mana, kat mana, kat mana, kat mana. So dia unik. Itu yang dikatakan bila you dah cuba menggunakan yang living, you akan tahu keunikan dia, dan you pasti nak share supaya orang lain tahu akan keunikan yang living, dan dapat juga menikmati manfaat alam semula jadi kita. Okay, sebab tu kalau saya suka sangat tengok cerita Turki tu, Manufacturing Century tu kan, sebab dia masa dekat Turki zaman dulu, dia cerita pasal zaman dulu. So kita tengok dekat dalam istana zaman dulu tu. So bila macam katalah sakit ke, dia panggil tabib tu. So tabib tu bila dia tengok orang sakit tu, dia akan bagi tahu, okay, pergi cari contoh copaiba, lavender and frankincense. Dia memang akan sebut dekat bunga-bunga yang memang ada pun dekat dalam yang living. Sebab tu bila saya tengok tu, bila ada sutanah tu kena racun ke apa kan, bila kita tengok, bila dia panggil tabib, saya akan tunggu apa benda yang dia akan sebut untuk nak dapatkan tumbuh-tumbuhan tu. Dan tumbuh-tumbuhan tu first kali mesti dia lalukan dekat hidung pesakit tu untuk disedut dulu first. Jadi maksudnya macam bila disedut tu, dia lalu. So macam tu lah, macam tu lah kita menikmatinya. Macam tu juga yang living ajar kita. So oil kita ni adalah semula jadi. Bayangkanlah kalau macam benda tu, oil tu ada dekat negara Turki, dekat negara Arab, dekat Padang Pasir, dekat Australia, dekat mana-mana tu. Bayangkanlah kita ambil bunga tu dan kita hidu. Samalah maksudnya bila you dapat oil tu, first kali titik rub and hidu untuk you menikmati the benefit of oil tu, keunikan oil tu, dia akan pergi dekat sistem you. Tu yang best dia. Okay, so saya rasa you all dah faham. So you all boleh belik-belik dekat product guide. Okay, product guide sangat clear, sangat best. Bila dapat tu boleh bermalam-malam lah kita duk telek ke product guide ni. So you akan jumpa benda-benda lain.
ada tangerine, ada hilang-hilang, hilang-hilang, ada rose, tapi rose sangat mahal. Nanti you tengok harga rose. You akan dapat produk price ni kan. You tengok harga rose. Okay, tapi jangan risau. Yang Living sentiasa buat reward kepada semua member. Means that macam sekarang ni kita tengah Dream 500 tu. So saya, alhamdulillah, saya telah achieve point untuk dapatkan rose dan banyak lagi oils yang Living bagi. Dan you akan enjoy dengan oil tau. Memang hidup you enjoy dengan oil, sebabnya setiap bulan dengan setiap pembelian you, yang Living setiap bulan akan bagi reward yang lain-lain lah. So dia adalah achieve target tu. You beli berapa-berapa, then you dapat free oil apa, oil apa, oil apa. So dengan tu sahaja memang dah buat kita happy pun. Oil tu sama ada you nak guna sendiri, sebab oil yang you dapat tu tak ada dalam set ni, nak buat own collection, ataupun you jual balik oil tu pada orang lain, you dapat free, dan you dapat, you jual balik, you dapat duit selain daripada bonus-bonus dan benefit lain. Okay, so itulah keistimewaan yang Living, yang hebatnya yang Living, uniknya yang Living. So I hope video ni dapat banyak membantu you all untuk guna dan faham function oil ni. Jangan semua you all diffuse dalam ni. Kalau pan away, you all diffuse dalam ni, I sayangnya macam tu kan. So selain daripada tu, peppermint ni I memang serious, memang kalau boleh you guna. You boleh ni tau, kalau macam you boleh buat DIY shampoo, you boleh campur peppermint dekat dalam shampoo. Okay, tapi janganlah shampoo campur sebotol. Nanti kan sebotol tu bau sama je peppermint. Kreatif. Contoh hari ni you sakit kepala, you nak bau you nak peppermint, nak bagi ringan kepala. So you letak shampoo dekat tangan, then you drop satu peppermint, you shampoo lah kepala. Masa tu memang best. You urut-urut bagi sakit kepala. Kadang saya tu sampai muntah keluar angin. Masa duduk shampoo rambut, boleh lagi muntah keluar angin. Lepas tu memang clear, mandi sejuk satu badan. Sebabnya peppermint tu lalu daripada atas kepala sampai dekat ujung kaki. Okay, dan kalau besoknya tu you nak rambut you bau lavender, then you pump shampoo tu, you titik lah pula lavender. So rambut you bau wangi lavender. Wanita kan, rambut tu kan adalah mahkota, nak wangi sokmo. Jadi macam itulah. So kat sini ada banyak lagi beratus-ratus produk yang ada jenis-jenis oil. So you boleh saja PM saya. Okay, you boleh je follow IG saya. Okay, untuk saya, sebab saya dah guna banyak juga oil lain yang kat dalam ni, yang selain daripada yang you dapat dalam PSK ni. So situ saya banyak share kan kebaikan, dan kalau you nak cuba, you boleh PM untuk dapatkan oil-oil lain ataupun produk-produk yang lain. Okay, kami yang menjual sebagai distributor ni berbesar hati dan mengalu-alukan sebarang pertanyaan bila-bila masa. Dan kita ada group support yang akan support you all. Okay, you boleh duduk dalam group support. Kita akan support, tanyalah apa sahaja dalam group tersebut. So insyaAllah kalau tak saya menjawab, ada banyak lagi leader-leader lain, orang-orang yang experience yang akan jawab persoalan you all. Okay, so terima kasih kerana memilih yang Living. Terima kasih kerana memilih kami, tim kami sebagai you punya distributor. Kami sangat menghargainya. Kami sangat happy, sangat-sangat. So terima kasih. Semoga Allah membalas segalanya untuk you all. Happy oiling.